Barito, kita mau tukar cable clutch sebab cable clutch dah umur dalam masuk ke 9 tahun lah. Ada. Buka. Oh. Ada buka. Ada. Buka. Ai, tutup dah kedai. Boleh. Biasa lah. Ada ngarut. Mau jalan kaki lah ke sini lah. Ha? Cable clutch ada mbak? Tak. Lama sebab jalan. Tak boleh jalan lagi. Buka. Tambah seseri saja, sudah di modified. Cable clutchnya ya dah persa dah 9 tahun dah, si berani aku nak pakai lagi. Oh. Nak ya lagi, belum break, belum. Oh,
Semangat nang alim lo makir lo. Cabarannya mau tarik kabel ya. Sudah main kena. Dah jadi budak bait dah. Budak bait. Okay, kita di mekanik M-Foss. So saya serahkan tugas tukar kabel clutch ni pada M-Foss. Serius je bro ni. Penjem pada mumpah tu. Dia si mau. Tadi dikirim kah? Abang kirimnya Pak ke Bintulu. Oh. Bintulu. Bawa pergi Bintulu. Pergi Bintulu. Bang, kuasa MS cikgu tak? Lodi water jet pun. Tak baik je. Oh eh? Takut. Ya, menunjukkan berapa lama ya. Siri pakai ya. Ya, mana yang pun cerita.